apa aku buat ni? Lima tahun dah. Macam mana nak anu video? Assalamualaikum, selamat pagi. Diminta peserta untuk mute ya. Ya, assalamualaikum semua. Untuk makluman, sila mutekan you all punya mic sebab kita dah mula bersiaran secara langsung di YouTube. Assalamualaikum, selamat pagi. Perhatian kepada semua peserta, saya minta untuk rename semula nama akaun Zoom ya.
letak nama dengan daripada PBT mana. Senang untuk penceramah kita tengok. Puan Amalina dah ready ke? Ah, boleh boleh, saya okey dah. Okey. Okey, assalamualaikum. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk yang bukan bukan beragama Islam. Okey, tanpa membuang masa, saya menjemput penceramah kita pagi ini. Sekejap eh. Ceramah kita untuk tajuk kesan keberangkapan terhadap penjawat awam di Malaysia pada pagi ini bernama Puan Wan Nurul Amalina bin Abu Hanifah, penolong pengarah insolvensi Jabatan Insolvensi Malaysia. Saya persilakan. Terima kasih Puan Pengerusi Majlis. Okey, saya just nak double confirm lah semua peserta dah ready ke? Kalau dah ready mungkin boleh tulis something lah dekat chat box dari B ke ataupun masih tengah cari line ke apa ke. Okay, daripada Encik Jazmi. Okay. Okay. Kalau tak keberatan, peserta boleh buka kamera. Boleh peserta, penceramah kita kenal peserta. Kalau yang tak ada kekangan lah. Yang mana live secara ramai-ramai tu bolehlah. Okey. Kalau ada apa-apa soalan boleh terus tanya dengan penceramah kita eh. Boleh, boleh. Ataupun yang mana segan nak bersuara tu boleh ajukan soalan dekat chat box, nanti saya tengok. Terima kasih. Silakan penceramah kita. Okey, terima kasih Puan Pengerusi Majlis. Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Seperti yang diberitahu atau dimaklumkan oleh Puan Pengerusi Majlis sebentar tadi, saya Wan Nurul Amalina adalah penolong pengarah bahagian kebankrapan di Jabatan Insolvensi Malaysia di Putrajaya HQ. So hari ini saya ditugaskan untuk share sikit dengan tuan-tuan dan puan-puan mengenai kebankrapan lah. Okay, so saya harap tuan-tuan dan puan-puan semua dah ready dan juga siap-siap lah hendaknya dan pagi ni harap semua dah breakfast lah. Okay, so sebelum saya mulakan, saya akan share slide. Saya dimaklumkan juga oleh Urus Setia kalau ada tuan-tuan puan-puan yang nak slide tu, Urus Setia boleh bagi. So kalau perlukan slide tu, nanti boleh minta dengan Urus Setia lah. So saya dah bekalkan kepada Urus Setia. So saya akan share slide saya untuk pembentangan pada hari ini. Sekejap eh. Ini semua boleh nampak eh slide saya. Sekejap saya cuba besarkan. Okay, boleh nampak eh slide saya. Boleh komen sikit tak ataupun cakap ke? Boleh Puan. Okay. Alhamdulillah. Okay, so saya daripada Jabatan Insolvensi Malaysia bahagian kebankrapan di HQ. Sebelum saya terangkan apa itu kebankrapan dan seterusnya, kesan dan punca dan sebagainya, so saya nak kenalkan sikitlah mengenai Jabatan Insolvensi Malaysia. So hanya sepintas lalulah daripada Jabatan Insolvensi Malaysia ni dah wujud, jabatan ni dah wujud sejak tahun 1924 sehingga sekarang. Tapi mungkin brand ataupun nama dia berubah-ubah lah along the way tu. So evolusinya adalah daripada 1924, hal ehwal harta kebankrapan dikendalikan oleh seorang pegawai pemegang harta pertama. So ini apabila ditubuhkan, nama dia adalah pemegang harta pertama, pegawai pemegang harta pertama. Kemudian selepas tu pada 1949 diwujudkan pula Bankruptcy Office still untuk mengawal selia dan mentadbir hal ehwal kebankrapan ataupun orang-orang yang bankrupt.
Dan selepas tu dinamakan atau ataupun di rebrand semula sebagai Jabatan Muflis. Dan ketika ini digabungkan dengan Pejabat Amanah Raya. Tapi kemudiannya dipisahkanlah mungkin atas sebab-sebab pentadbiran. Dan seterusnya pada tahun 1969 dinamakan sebagai Jabatan Kebankrapan. Kemudian 1974 Jabatan Pemegang Harta dan terakhir lah 2003 dinamakan sebagai Jabatan Insolvensi Malaysia, which is nama ni kekal sehingga sekarang. Dan untuk gelaran-gelaran ketua pula macam daripada dulu kita gelarkan sebagai ketua jabatan, lepas tu pemegang pegawai pegawai pemegang harta dan sekarang adalah ketua pengarah insolvensi. Dan ketua pengarah insolvensi sekarang adalah Datuk Anita Harun dan dia adalah insolvensi dan juga pegawai penerima lah. So sebaik sedikit pengenalan, visi jabatan adalah untuk menjadi peneraju pengurusan insolvensi melalui pentadbiran, perkhidmatan dan penguatkuasaan yang efisien dan dinamik. Misi jabatan pula adalah untuk menguruskan hal ehwal insolvensi dengan integriti, saksama dan profesional untuk menjaga dan mengimbangi kepentingan pelanggan bagi meminimalkan impak kegagalan pengurusan keuangan. So basically jabatan ini berfungsi ataupun akan ada bidang kuasa selepas seseorang itu dibankrapkan. So objektif jabatan yang pertama adalah untuk memperkukuhkan pentadbiran, perkhidmatan dan penguatkuasaan dan pengurusan insolvensi. Yang kedua, memperkukuhkan pelaksanaan dan pematuhan undang-undang insolvensi. Memperkukuhkan keupayaan dan kemampuan MDI ni jabatan kita lah, Malaysian Department of Insolvency. So kita akan refer sebagai MDI. Dan memperkukuhkan kerjasama dan perkongsian strategi. Untuk fungsi jabatan yang ni mungkin sebenarnya fungsi khasnya di HQ lah. So macam kami di Jabatan Insolvensi, kita ada satu HQ di Putrajaya dan kita ada 21 cawangan. 21 cawangan ni kita bahagikan kepada cawangan mega, cawangan sederhana dan cawangan kecil. Okey, untuk cawangan mega, kita ada 4 cawangan mega iaitu di Kuala Lumpur, Selangor, Johor dengan Penang. Dan cawangan sederhana kita ada 10 cawangan di Terengganu, Kelantan, Sarawak, Pahang, Melaka, Sabah, Perak, Kedah, Negeri Sembilan dan Muar dan 7 cawangan kecil di Sibu, Sandakan, Tawau, Perlis, Miri, Taiping dan Temerlu. So kesemua cawangan-cawangan ini adalah di bawah kawal selia ibu pejabat. So yang pertama adalah fungsi jabatan MDI adalah mengawal selia segala urusan berkaitan kebankrapan yang dikendalikan di cawangan-cawangan MDI di seluruh Malaysia. So segala hal ehwal kebankrapan adalah dikawal selia oleh jabatan MDI HQ lah. So yang kedua, untuk menyeragamkan tindakan-tindakan dan prosedur kebankrapan di semua cawangan MDI. So apabila cawangan-cawangan menguruskan hal ehwal kebankrapan, so mesti akan ada satu macam SOP lah. So HQ akan kawal selia dan menyeragamkan tindakan-tindakan supaya semua tindakan-tindakan di cawangan adalah seragam. Yang ketiga, memproses dan mempertimbangkan semua permohonan rayuan bankrap di bawah Seksyen 38.1.1 dengan A, C, D dan E Akta Insolvensi daripada semua cawangan. So basically untuk kami di ibu pejabat, kami akan memproses rayuan-rayuan sebab tadi macam saya explain tadi, fungsi cawangan-cawangan adalah untuk mengawal untuk mentadbir hal kebankrapan. So apa-apa macam permohonan rayuan yang dipanjangkan ke ataupun dimohon oleh bankrap ataupun apa mana-mana pihak lain di cawangan akan dipanjangkan ke ibu pejabat. So kami akan proses dan mempertimbangkan semua rayuan lah yang kami terima daripada cawangan. Seterusnya, memproses dan mempertimbangkan semua permohonan bankrap termasuk permohonan untuk pelepasan daripada kebankrapan melalui perakuan pelepasan melalui sijil ketua pengarah insolvensi di bawah Seksyen 33A Akta Insolvensi. Yang seksyen ni semua nanti saya akan explain along the way, so nanti mungkin akan nampak lah. So yang seterusnya, fungsi MDI adalah untuk memproses dan mempertimbangkan semua permohonan bankrap daripada semua cawangan untuk penjualan harta benda, saham dan pengeluaran wang sara hidup.
So seperti sedia maklum, MDI adalah satu jabatan yang mengawal selia ataupun mentadbir hal kebankrapan. So dia ada kena mengenai dengan harta benda bankrupt, aset dan sebagainya lah. Dan seterusnya, fungsi MDI juga adalah untuk memproses dan mempertimbangkan semua permohonan bankrupt untuk keluar negara, pengeluaran wang dari aset kebankrapan, KWSP, insurans, tabung haji dan sebagainya. Okay, so kita selalu dengar perkataan ni, bankrupt. Tapi kita faham tak apa itu kebankrapan sebenarnya? Ada tak tuan-tuan dan perempuan yang nak share ataupun yang volunteer nak bagi tahu, nak share dengan saya, faham tak apa maksud kebankrapan tu sendiri? Mungkin kalau tak nak cakap boleh share dekat chat room ke sebelum saya explain detail. Gitu. Rasa siapa tak yang tahu apa tu bankrupt ni sebenarnya? Elok lah, puan cerita sikit lah. Sila. Elok, puan cerita sikit lah bagi kami faham. Okay, boleh. So tak ada siapa yang nak explain lah ni. Okay, siapa saya explain. Okay, macam ni, bankrupt ni, kebankrupan ni. Oh, sebelum saya pergi apa maksud kebankrupan ni, saya nak tunjuk sikit lah statistik-statistik yang HQ ada kumpul daripada cawangan-cawangan. Mengenai kes-kes yang kes-kes kebankrapan. So macam saya boleh tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di slide sekarang, saya sharekan sikit statistik untuk jumlah bankrupt yang belum dilepaskan setakat Ogos 2021. Apa maksud bankrupt yang belum dilepaskan ni? Maksudnya bankrupt yang file dia masih aktif lah dan dia masih berstatus bankrupt. So yang ni setakat 2021 bulan Ogos, kita boleh tengok keseluruhan kes adalah sebanyak 200,000 lebih. 291,662. So inilah bilangan bankrupt yang setakat Ogos masih lagi aktif di Malaysia. Kalau kita tengok negeri Selangor paling banyaklah dengan jumlah 71,908 kes. Dan seterusnya lah dan menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 291,662. So macam saya cakap tadi, fungsi HQ MDI adalah untuk mengawal selia maksudnya kes-kes kebankrapan di cawangan. So salah satu fungsi kita juga adalah untuk keluarkan statistik untuk kita tengok dan kita boleh kita nampaklah sama ada kes tu makin bertambah ataupun berkurang. So saya akan share juga beberapa statistik-statistik yang lain juga. Yang ni adalah untuk jumlah bankrupt yang aktif. Lepas tu berdasarkan jumlah tadi juga, yang ni adalah pendaftaran kes ni ikut cawangan dari tahun 2017 hingga 2021. So dalam dekat 5 tahun lah kita buat statistik, kita kumpul statistik ni, data-data daripada cawangan. So untuk 2017, kalau kita boleh tengok trend dia sekarang menurun. Daripada 2017 ada 18,227 kes yang didaftarkan. So along the way sampai 2021 dia makin menurun. So 2018 jadi 16,482, 2019 jadi 12,051 kes, 2020 jadi 8,351 dan akhir sekali pada setakat Ogos 2021 kes kebankrapan yang telah didaftarkan di seluruh Malaysia adalah sebanyak 4,222 sahaja. So banyak faktor yang mainkan peranan lah macam mana kes-kes ni boleh turun. So kejap lagi saya akan explain juga macam mana daripada 2017 hingga 2021 cases ni boleh menurun. So daripada jumlah kes yang tadi ni 59,333 dari tahun 2017 hingga 2021, kami juga telah bahagikan mengikut golongan umur, mengikut jantina, bangsa, sebab kebankrapan dan pekerjaan. So saya akan pergi satu persatu lah just untuk tunjuk dia punya statistik macam mana, data-data yang kami kumpul daripada cawangan. So untuk kes yang melibatkan kita akan bahagikan mengikut golongan umur ni, kalau kita boleh tengok di slide tuan-tuan dan puan-puan, kita bahagikan di bawah umur 25, 25 hingga 34 tahun dan 35 hingga 44 tahun, 45 hingga 54 tahun dan 55 tahun ke atas. Tapi ada juga yang kita tak ada maklumat sebab tak dinyatakan dalam petition kebankrapan. So kalau kita boleh tengok golongan umur yang paling tinggi dibankrupkan adalah golongan umur 45 hingga 54 tahun sebanyak 25.43%.
sorry, golongan 35 hingga 44 tahun dengan peratusan 36.33%. So nilai jumlah kes keseluruhan adalah sebanyak 21,555. Yang kedua adalah golongan 45 tahun hingga 54 tahun lah dengan 25.43%. So kita boleh tengok golongan middle age lah yang banyak dibankrupkan. Maksudnya yang tak mampu ataupun gagal bayar hutang. So seterusnya statistik mengikut jantina. Yang ni jelaslah golongan lelaki lebih banyak dibankrupkan. Sebanyak 71.46% berbanding dengan golongan perempuan. Itu hanya sebanyak 28.52%. Ada juga yang tak pasti sebab mungkin kita tak dapat kenal pastilah jantina dia dalam petition. So seterusnya mengikut golongan bangsa pun kita ada bahagikan daripada bilangan jumlah kes yang tadi tu 59,000 tu. Kalau ikutkan tengok kat sini bangsa Melayu adalah yang paling tinggi dengan peratusan sebanyak 58.31%. So lebih daripada separuh adalah berbangsa Melayu, bankrupt berbangsa Melayu. Kemudian diikuti dengan bangsa bankrupt berbangsa Cina sebanyak 23.9% dan seterusnya bankrupt berbangsa India dan lain-lain. Ada juga yang bukan warga negara yang dijadikan bankrupt sebab dalam akta dia tak specify akta insolvensi ni hanya untuk membankrupkan warga negara. So bukan warga negara yang yang bermastauti ataupun yang duduk di Malaysia pun boleh dibankrupkan. So kita baru masukkan kategori ni pada tahun 2020. Sebelum ni kita masuk dalam lain-lain lah. So untuk 2017 hingga 2019 kita tak ada data untuk warga negara. Yang bukan warga negara, sorry. So seterusnya untuk kes-kes kebankrupan mengikut sebab kebankrupan. So banyak sebab kenapa seseorang individu tu boleh dibankrupkan. So ini adalah antara sebab-sebab yang kami dapat kenal pasti daripada petition. So tuan-tuan boleh tengoklah di slide. Ni statistik yang kategori kebankrupannya terdiri daripada pinjaman peribadi, sewa beli kenderaan, pinjaman perniagaan, pinjaman perumahan, hutang kad kredit, keberhutangan lain, penjamin corporate pun ada, penjamin sosial, hutang cukai pendapatan, caruman KWSP, gagal lah bayar caruman KWSP, dan juga beasiswa ataupun pinjaman pelajaran. So yang paling banyak kalau kita tengok peratusan yang paling banyak adalah pinjaman peribadi. Sebanyak 22,445 kes, 37.83%. So banyak orang dibankrupkan dengan akibat daripada pinjaman peribadi. So ini adalah satu kita panggil macam alarm lah untuk kita berjaga-jaga dan lebih menitik beratkan pengurusan keuangan. So seterusnya yang ni pula mengikut jenis pekerjaan. Okay, macam kita sebagai pejabat awam kan, kalau kita tengok pejabat awam pun ada juga yang dibankrupkan sebanyak 7.45% dengan 4,419 kes. So ada pejabat awam yang bankrupt. So, selain tu, bankrupt-bankrupt ni juga mungkin dari sektor swasta, berniaga, bekerja sendiri, profesional, yang tidak bekerja pun ada, pesara kerajaan, sektor hiburan, pelajar dan ahli sukan. So kita boleh tengoklah yang paling ramai, kita tak ada maklumat ni, mungkin dalam petition dia tidak di-specifikan dia kerja apa. Tetapi banyak juga dari sektor swasta lah yang paling banyak, sebanyak 19,000 kes. So seterusnya, okay, saya nak share sikit tentang jumlah pelepasan. Tadi saya share pasal jumlah kes yang masih aktif sehingga 2021 bulan Ogos. So sekarang ni saya nak share sikit statistik jumlah pelepasan ataupun orang yang telah dilepaskan ataupun dibatalkan perintah kebankrupannya. Okay, kat sini ada tiga kategori lah. Satu pelepasan, lepas tu pembatalan dan pelepasan melalui CJ, pelepasan ketua pengarah insolvensi. So untuk pelepasan ni melalui mahkamah, kita boleh tengok ada 765 kes daripada 2017 sehingga Ogos 2021. Tak banyak sebab dia quite strict juga pelepasan melalui mahkamah ni.
Lepas tu ada pembatalan dari mahkamah juga sebanyak 10,000 kes. 10,061 kes. Dan yang paling banyak adalah pelepasan ketua pengarah insolvensi bawah Seksyen 33A, iaitu sebanyak 81,010 kes. So maksudnya ada beberapa caralah untuk bankrupt ni melepaskan diri. Sekejap lagi pun saya akan explain detail juga. Ini saya just share statistik saja dulu ya. Okay, so kita boleh tengok sekarang apa itu kebankrupan. Kebankrupan ni ya, tuan-tuan dan puan-puan. Basically dia adalah satu proses undang-undang. Di mana seseorang penghutang, sebab okey dalam kes kebankrupan kita akan ada penghutang iaitu orang yang berhutang dan juga pemihutang iaitu orang yang memberi hutang. So kebankrupan ni ialah satu proses undang-undang di mana dengan perintah mahkamah seseorang itu akan diisytiharkan bankrupt. So mahkamah tinggi boleh isytiharkan seseorang itu bankrupt ada beberapa cara lah. So tuan-tuan kena faham kebankrupan ni adalah diputuskan oleh mahkamah tinggi. So Jabatan Insolvensi Malaysia ni suka saya nak ingatkan kat sini, kami ni tak membangkrutkan mana-mana individu. Sebab kami ni hanya mentadbir hal ehwal bankrupt selepas dia dibankrutkan lah. So bila masa yang mahkamah tinggi boleh isytiharkan seseorang ni bankrupt, apabila seseorang individu ni dia tidak mampu membayar atau dia tak mampu atau gagal membayar. So dia ada dua kategori, gagal dan tak mampu membayar hutang kepada pemihutang. So dengan itu mahkamah bolehlah mengisytiharkan seseorang tu bankrupt. So selepas seseorang tu bankrupt, hartanya akan terletak hak kepada Ketua Pengarah Insolvensi, KPI. Dan tujuannya adalah untuk dibahagikan kepada pemihutang sebagai bayaran dividen. Maksudnya harta-harta, aset, property semua bankrupt ni akan terletak kepada Ketua Pengarah Insolvensi lah untuk KPI takbir dan bahagikan among the creditors pemihutang. So, okay, prosedur kebankrupan ni saya cerita sikit macam mana daripada perintah kebankrupan ni boleh dimasukkan ataupun boleh dikeluarkan oleh mahkamah lah. So yang macam saya tekankan tadi, perintah kebankrupan hanya dikeluarkan oleh mahkamah tinggi. So maksudnya apa-apa permohonan untuk membankrupkan seseorang individu perlulah melalui permohonan di mahkamah. So kita ada dua cara. Satu, pemihutang, means orang yang beri hutang tadi, boleh filekan dekat mahkamah lah untuk membankrupkan seseorang individu, ataupun individu tu sendiri boleh membankrupkan diri dia sendiri, boleh mengisytiharkan diri dia bankrupt. Okay, so saya pergi satu per satu eh. Untuk yang pertama, permohonan ini daripada pemihutang. So bila berlaku tindakan kebankrupan, maksudnya bila seseorang itu gagal ataupun tak mampu membayar sesuatu hutang tu, pemihutang bolehlah memfailkan permohonan di mahkamah, di mana kita kena lihat dia ada syarat-syarat lah untuk petition pemihutang ni. Penghakiman yang diperoleh oleh pemihutang perlulah melebihi RM100,000. So yang ni adalah kita panggil nilai had minima untuk membankrupkan orang. So hutang penghutang tadi perlulah tidak kurang daripada RM100,000. So perlu lebih daripada RM100,000 lah. So yang ni pemihutang akan filekan prosiding ni ke mahkamah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan dekat slide ni, dia ada bagi tahu petition pemihutang, penghakiman tidak kurang daripada RM100,000. So maksudnya dekat sini, pemihutang perlu mendapatkan, sebelum dia filekan prosiding kebankrupan terhadap penghutang, pemihutang perlu dapatkan penghakiman daripada mahkamah. Maksudnya contohnya, saya bagi contoh, penghutang individu A ni, penghutang ni dia hutang dengan pemihutang contohnya RM200,000 lah.
Okay, so penghutang ni apa dia perlu buat? Dia perlu keluarkan saman, lepas tu dia perlu nak di mahkamah juga. Keluarkan saman dan bawa kes tu ke mahkamah, dan apabila mahkamah mungkin dah dengar ataupun dah bicarakan kes itu ataupun telah memberi ataupun telah mendengar pihak-pihak, so mahkamah akan berikan satu penghakiman. Kita bagi penghakiman. So penghakiman ni akan bagi tahulah, dalam tu dia akan cakap okey, penghutang ni ada berhutang dengan pemerintah sebanyak berapa-berapa, contoh dalam contoh tadi ada 200,000, so perlu dibayar bila. So dengan penghakiman tu, sekiranya penghutang masih gagal mematuhi penghakiman tu, jadi pemutang boleh memulakan prosedur kebankrapan dengan menggunakan penghakiman tersebut tadi. So dengan syarat penghakiman tu mestilah melebihi RM100,000. So ini bawa akta lah, dia punya syarat-syarat nilai had minimum. So yang ni yang yang tu untuk pemutang. Kalau pemutang tu nak nak mulakan prosiding kebankrapan terhadap penghutang, so macam mana pula kalau ada macam mana, macam ada penghutang sendiri yang dia rasa dia memang tak mampu dah nak bayar hutang-hutang dia, so dia rasa tak apalah, biar insolvensi yang uruskan. So yang ni pun dia boleh masukkan permohonan dekat mahkamah untuk meminta untuk dibankrapkan. So dia perlu masukkan petition penghutang, kita panggil. So ini tak ada had minima. So berapa-berapa hutang ni pun dia boleh file di mahkamah. Okay, so untuk saya sebut tadi nilai had minima untuk membankrapkan seseorang oleh penghutang. So di bawah Akta Insolvensi 1967, sebelum pindaan lah ni saya cerita sikit dia punya kronologi. Sebelum ni nilai had minima untuk membankrapkan seseorang penghutang adalah RM50,000. So maksudnya hutang orang tu perlulah melebihi RM50,000 untuk seseorang penghutang tu memfailkan prosiding kebankrapan terhadap penghutang tadi. So tapi apabila pandemik, negara kita kan dilanda pandemik COVID-19, so ada satu akta, iaitu Akta Langkah-Langkah Sementara bagi Mengurangkan Penyakit Coronavirus, iaitu COVID-19 2009, kita refer sebagai Akta 829 yang telah diluluskan oleh Parlimen yang berkuat kuasa pada 23 hari bulan 10 2020. So dalam Akta 829 ni, nilai had minima daripada RM50,000 yang ternyata dalam akta telah dinaikkan kepada RM100,000. Dari 23 Oktober 2020, kalau pemutang tu nak failkan prosiding kebankrapan terhadap seseorang, nilai minima hutang tu perlulah RM100,000. So yang ni Akta 829 ni hanya berkuat kuasa sehingga 31 Ogos 2021. Baru-baru ni dah lapse lah, maksudnya dah habis dah tempoh tu. So sepatutnya selepas 31 Hari 8 2021 nilai had minima keberhutangan tu sepatutnya menjadi RM50,000 kembalilah. Tapi subsection 5 kurungan 1A Akta Insolvensi 1967 pindaan 2020, nilai had minima daripada RM50,000 tadi telah dinaikkan kepada RM100,000. So sekarang ni Section 51A Akta Insolvensi telah pun dipinda daripada RM50,000 kepada RM100,000. So pindaan ni berkuat kuasa pada 1 Hari 9 2021. So selepas ni kalau ada penghutang yang nak failkan prosiding kebankrapan terhadap penghutang, dia perlu observe lah requirement ni, iaitu hutang tu perlu melebihi RM100,000. So yang ni kita dah pindah akta terus kan. So selepas ni RM100,000 ke atas barulah boleh membankrapkan orang. Okay. Selepas bankrupt pula Selepas bankrupt. Okay, macam tadi saya explain tadi tu, kedua-dua kan saya explain petition pemutang dan petition penghutang. So kedua-dua natijah ni adalah perintah kebankrapan lah, mahkamah akan memberikan satu perintah kebankrapan dan akhirnya orang tu akan diisytiharkan sebagai bankrupt. So apabila diisytiharkan sebagai bankrupt, dia punya hal ehwal bankrupt tadi akan ditadbir oleh KPI ataupun MDI lah. So
So saya share sikit kat sini proses pentadbiran kebankrapan. So apa yang kita akan jalankanlah di Jabatan Insolvensi Malaysia ni. Apabila seseorang tu bankrap, harta dia semua akan terletak kepada Ketua Pengarah Insolvensi, dan ini adalah antara proses-proses pentadbiran yang kita akan jalankan. So yang pertama adalah penzahiran harta. Penzahiran harta ni macam di MDIS ni kita boleh kenal pasti dalam, dengan beberapa cara lah. Satu, apabila orang tu bankrupt, dia perlu hadir ke cawangan yang mentadbir kes dia. Contohnya kalau perintah kebankrupan tu dikeluarkan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, so bankrupt tadi perlu hadir ke Jabatan Insolvensi Cawangan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur untuk kita panggil sesi temu kenal lah dengan bankrupt ni tadi. So pegawai insolvensi akan bukanlah macam menemu ramah, tapi macam kita temu kenal lah dengan orang yang bankrupt ni tadi untuk tahu dia punya mungkin ada hutang-hutang yang lain ataupun apa aset-aset dia ada dan apa yang dia punya hal ehwal semasa dia lah, kerja apa semua. So dekat sini kita boleh bankrupt boleh mengisytiharkan melalui penyata hal ehwal dia, harta-harta dia. So dari pada situ kita dapat tahulah, kita dapat discover apa harta-harta bankrupt yang bankrupt ada, apa harta-harta yang bankrupt ada. Dan selain itu juga kita juga MDI juga berperanan untuk membuat siasatan mengenai aset, so aset tracing. So kalau kita mungkin akan melakukan macam cara rasmi ke apa ke kan, untuk tengoklah sama ada bankrupt ni ada aset ataupun tidak. Selain itu, mesyuarat penghutang, kita boleh panggil penghutang-penghutang bankrupt, orang yang bagi hutang kat bankrupt tadi, kita panggil mesyuarat dan kita akan kenal pasti juga kalau bankrupt ni ada apa-apa aset. Kita boleh kenal pasti daripada mesyuarat tadi tadilah dan juga pemeriksaan awam. So, antara proses pentadbiran kebankrupan yang lain juga adalah penghasilan harta. So MDI juga berperanan untuk menghasilkan harta bankrupt. Penghasilan ni macam realization of the property lah. Kita akan cairkan harta tu. So apa peranan MDI? Kita kena buat cara rasmi tanah dan kita kena mengambil tindakan transmission. Iaitu meletakkan hak bankrupt tu tadi terhadap property tu kepada KPI. So kita kena transmit lah the property kepada KPI. So untuk harta-harta yang boleh dinilai lah, contoh macam rumah, kereta, saham. So kita akan dapatkan laporan penilaian harta yang terkini untuk harta-harta bankrupt tu dan kemudian kita akan cuba menjual harta-harta tersebut sama ada melalui kontrak persendirian ataupun lelongan awam. Ni adalah macam saya ada sebut pada awal tadi adalah untuk kita bahagikan kepada penghutang hasil tu tadi untuk memuaskanlah hutang-hutang bankrupt ni tadi yang dengan penghutang macam tu. So seterusnya kita juga MDI juga akan membuat perakuan hutang. So dekat sini selepas seseorang itu bankrupt, penghutang contohnya bankrupt ni dia ada beberapa hutang tapi dia punya petition ke petition penghutang tu difailkan oleh satu penghutang saja. So maksudnya ada satu perintah kebankrupan oleh satu penghutang. Tapi sebenarnya dia ni ada je hutang dengan penghutang yang lain. Contohnya dia ada hutang rumah ke, hutang kereta ke, hutang kad kredit, pinjaman peribadi. So penghutang-penghutang ni tadi perlu memfailkan bukti hutang, borang bukti hutang kita panggil. So bila seseorang tu bankrupt, so penghutang-penghutang lain pun boleh tuntut daripada bankrupt ni, tapi dia dah tak boleh lah failkan lagi sekali proceeding ke bankrupt sebab orang tu dah bankrupt, dia boleh bankrupt sekali je. Tak boleh banyak-banyak kali proceeding kebankrupan. So dia dah bankrupt. So selepas tu semua harta-harta ni kan diletak hak kepada KPI. So penghutang-penghutang tadi boleh memfailkan kita panggil borang bukti hutang. Maksudnya bukti yang penghutang ni ada berhutang dengan penghutang.
So apabila MDI menerima borang bukti hutang daripada pemiutang, kita akan sama kita akan buat perakuan lah sama ada kita nak akui hutang tu. Ni based on dokumen sokongan yang di lampirkan sekali lah dengan borang bukti hutang tu oleh pemiutang. So kita akan tengok, kita akan check sama ada kita nak akui hutang tersebut ataupun kita nak tolak hutang tersebut. Adalah cara-cara dia macam mana kita boleh tolak, macam mana kita kena berakui. So yang ni salah satu kita punya peranan jugalah, apa selalu kerja kita lah. So sekiranya contohnya kita tolak borang bukti hutang tu, kita akan pemiutang most likely akan buat rayuan. So kita akan tengok juga rayuan dan kita akan tengok merit rayuan tu dan proses rayuan tersebut lah. Dan selepas tu MDI juga berperanan untuk pengisytiharan dan pembahagian dividen. So dekat sini MDI boleh keluarkan notis net dividen dan mewartakan makluman pengagihan jumlah dividen. So yang ni semua selepas penjualan harta ataupun selepas estate bankrupt tu ada duit lah, bolehlah kita isytiharkan dan kita boleh bahagi-bahagi kepada pemiutang-pemiutang. Kalau tak ada duit, so kita tak boleh nak bahagikan macam tu. So selepas tu adalah pengagihan bayaran dividen kepada pemiutang lah untuk untuk satisfy atau untuk memenuhi hutang-hutang yang telah difailkan melalui borang bukti hutang. Selepas tu MDI juga mentadbir untuk apa, untuk menyelesaikan kes lah, penyelesaian kes tu melalui sama ada melalui sijil KPI, pelepasan sijil KPI, pelepasan mahkamah atau pembatalan oleh mahkamah. Selepas selesai kes, MDI juga akan buat kutipan fee-fee dan kos KPI daripada wang estet kebankrapan dan memulangkan deposit kepada competition. So ini adalah antara proses pentadbiran kebankrapan yang dijalankan oleh MDI. Okay, so apabila seseorang tu bankrupt, ada implikasi-implikasi yang akan berlakulah terhadap bankrupt ni. So antara implikasinya terhadap orang yang bankrupt ni, dia akan hilang beberapa kelayakan. So mengikut akta, orang yang bankrupt tidak layak dilantik sebagai hakim mahkamah session atau magistrate. So dia tak boleh jadi hakim lah orang yang bankrupt ni. Dan orang yang bankrupt juga tidak boleh memegang jawatan atau menjadi penasihat atau pekerja sesuatu pertubuhan berdaftar. So dia hilang kelayakan untuk pegang jawatan. Dan orang yang bankrupt ni juga diorang tidak boleh menjadi ahli Dewan Rakyat atau Dewan Negara ataupun ahli parlimen lah. So ahli parlimen kita semua tak ada yang bankrupt. Sebab tu kalau pilihan raya, jabatan MDI ni akan hantar wakil untuk check di setiap tempat penamaan calon. So kita akan check sebab calon-calon ni bankrupt ke tak. Kalau dia bankrupt, automatically dia akan disqualify. So dia tak boleh jadi ahli Dewan Rakyat lah. Dia tak bolehlah bertanding macam tu. So seterusnya, bankrupt juga tidak boleh bertindak sebagai anggota eksekutif kesatuan kerja. Bankrupt juga tidak boleh memegang jawatan ahli majlis sebuah pihak berkuasa tempatan. Dan bankrupt juga tidak boleh memegang jawatan dalam beberapa badan berkanun. Contohnya, tak boleh jadi gubernur ataupun pengarah bank negara, Bank Pertanian Malaysia, Bank Kerjasama Rakyat Malaysia dan Bank Simpanan Nasional. So ini adalah antara kekangan-kekangan dan kelayakan yang tak boleh, yang hilanglah dari akibat kebankrupan. So seterusnya, apabila seseorang tu bankrupt, ada beberapa sekatan yang ataupun sekatan lah yang bankrupt ni tak boleh teruskan. Kalau orang tak bankrupt, dia boleh lah buat semua benda ni. Tapi bila seseorang tu bankrupt, dia tersekat untuk buat perkara-perkara yang seperti yang dalam slide ni. Contohnya, dia tak boleh keluar negara tanpa kebenaran. So dia perlu mohon dulu kebenaran daripada MDI atau Ketua Pengarah Insolvensi sebelum keluar negara. So akan ada syarat-syarat yang kita akan kenakan lah sebelum kita bagi kebenaran ke luar negara. So bankrupt juga tidak boleh menjalankan perniagaan sama ada sendiri ataupun perkongsian tanpa kebenaran. Bukanlah tak boleh langsung, maksudnya perlukan kebenaran daripada KPI
So boleh berniaga sendiri ataupun secara perkongsian, cuma perlu dapatkan kebenaran. Dan bankrupt juga tidak boleh meminjam wang sebanyak lebih daripada RM1,000 tanpa memaklumkan status kebankrupannya kepada pemberi pinjaman. Jadi jelaslah kalau nak pinjam duit banyak-banyak, kena maklumkan status kebankrupannya. Kadang-kadang sebab status kebankrupannya kadang-kadang orang tak sedar. Bukan orang yang bankrupt tu, maksudnya orang lain lah. Tak sedar pun orang tu bankrupt, nampak sebab dia macam orang normal je. So kat sini tanggungjawab bankrupt lah. Dan bankrupt juga tidak boleh memasuki kontrak perniagaan tanpa memaklumkan status kebankrupannya kepada pihak yang memasuki kontrak dengannya. So yang ni dia kena jelas, dia kena maklumkan kepada orang yang dia nak berkontrak tadi tu bahawa status dia adalah sebagai bankrupt. So orang tu boleh ambil tindakan ataupun ambil maklum lah mengenai statusnya. Bankrupt juga tidak boleh mengambil tindakan di mahkamah tanpa kebenaran. Maksudnya dekat sini bankrupt tak boleh saman orang tanpa kebenaran daripada KPI. So sebelum bankrupt ni mungkin dia ada kes-kes kan, dia nak filekan dekat mahkamah, tapi dia bankrupt. So dia kena dapatkan dulu kebenaran lah daripada KPI. Bankrupt juga tidak boleh menjadi pengarah syarikat tanpa kebenaran. Dan juga dia tidak boleh bekerja dengan suami atau isteri atau saudara mara tanpa kebenaran. So ini antara sekatan-sekatan sekatan-sekatan kepada orang yang bankrupt lah. So ada beberapa perkara yang dia tak boleh buat. So seterusnya, seterusnya adalah kesan kebankrupan itu sendiri. Macam yang kita tahu, apabila seseorang tu bankrupt, semua harta dia terletak hak kepada ketua pengarah insolvensi. Termasuklah kat sini kalau boleh tengok dalam subsection 81B Akta 360 ni, Akta Insolvensi 1967, semua harta termasuk rumah, kereta, tanah, saham, wang dalam akaun bank, premium insurance, barang kemas, perabot dan lain-lain. Yang ni semua harta-harta yang akan terletak hak kepada ketua pengarah insolvensi apabila seseorang tu bankrupt. Tapi ada pengecualian. UOS Subsection 48(1A). Kalau harta tu bankrupt ni pegang hanya sebagai pemegang amanah, dia pegang untuk orang lain saja. So harta ni tidak boleh terletak hak kepada ketua pengarah insolvensi kerana dia bukan milik bankrupt tu. Dia pegang atas amanah untuk orang lain saja. So yang ni takkan terletak hak kepada KPI. Dan juga peralatan untuk dagangan atau pakaian dan tempat tidur yang perlu dengan jumlah keseluruhan tidak melebihi RM5,000. So maksudnya bankrupt hanya boleh ada property sebanyak RM5,000 lah kalau ikut akta. So seterusnya, untuk akta insolvensi ni tadi saya ada explain pasal nilai had. Nilai had minima kan, dia daripada Akta Insolvensi 1967. Sebelum Akta Insolvensi 1967 ni dikuatkuasakan, kita pakai Akta Kebankrupan 1967. Tapi dah telah dipindahlah menjadi Akta Insolvensi 1967 melalui rang Undang-Undang Kebankrupan Pindaan 2016. So kuat kuasa Akta Insolvensi 1967 ni mulai 6 Oktober 2017. So ada beberapa perubahan dasar yang kita rasa apa kita panggil macam major lah, major perubahan dasar yang utama dalam Akta Insolvensi 1967. So kalau kita tengok kat slide tu ada 8 perubahan dasar yang dibuat yang telah dimasukkan ke dalam Akta Insolvensi 1967. So yang pertama, perlindungan penyakit. Saya akan explain detail kejap lagi. Saya bagi tahu dulu apa perubahan dasar yang telah dilakukan, yang telah buka kuasa sejak 6 Oktober. Maksudnya dulu dalam Akta Kebankrupan tak adalah benda-benda ni. So perubahan dasar yang dipindah adalah satu adalah perlindungan kepada penjamin sosial. Yang kedua, notis atau petition kebankrupan disampaikan secara kediri. Yang ni sebelum ni pun perlu disampaikan secara kediri, tapi dia punya syarat-syarat tu lebih strict lah dalam Akta Insolvensi yang sekarang. Yang ketiga adalah kewujudan mekanisme penyelamat. Yang ni untuk kes-kes sebelum dibankrupkan. So kita ada mekanisme penyelamat dalam akta baru ni.
So yang keempat, nilai minima kebankrapan dinaikkan, iaitu threshold untuk membankrapkan seseorang itu dinaikkan. Sekarang dah kekal sebanyak RM100,000. So threshold tu dah dinaikkan. Yang ini explain kenapa tadi kita tengok statistik tu daripada 2017 hingga 2021 jumlah kes yang didaftarkan tu semakin menurun. So sebab inilah salah satu sebabnya. Dan perubahan dasar ni pun memang memainkan peranan terhadap pendaftaran kes baru ke bankrapan. So yang kelima, pengendalian pelepasan automatik. Keenam, pelepasan bankrap tanpa bantahan pemiutang. Yang ketujuh, sistem satu perintah kebankrapan. Sebab sebelum ni kita ada dua perintah, iaitu perintah penghukuman dan perintah penerimaan. Sekarang hanya satu perintah, iaitu perintah kebankrapan. Yang kelapan, kewujudan tabung bantuan insolvensi. So saya akan pergi sikit-sikit lah. Yang pertama adalah perlindungan penjamin sosial. Okey, penjamin sosial ni apa? Okey, ikut takrifan Seksyen 2 Akta Insolvensi, penjamin sosial adalah penjamin untuk pinjaman yang bukan berasaskan keuntungan. Sebagai contoh, pinjaman beasiswa, dia menjadi penjamin untuk pinjaman beasiswa, pinjaman pelajaran, pinjaman penyelidikan, kenderaan dan pinjaman perumahan. Maksudnya penjamin ni tak dapat apa-apa benefit untuk diri dia sendiri. Dia tak ada apa-apa, dia sekadar menjadi penjamin sahaja. So dekat dalam Akta 360 atau Insolvensi 1967, penjamin sosial diberi perlindungan mutlak. Maksudnya tak ada mana-mana pemiutang yang boleh initiate proceeding kebankrapan terhadap penjamin sosial ni tadi. So jelaslah, kerana penjamin sosial ni tak mendapat sebarang faedah ataupun keuntungan daripada pinjaman yang dibuat oleh peminjam. So yang ni memang tak boleh langsunglah membankrapkan penjamin sosial ni. So kalau ada penjamin sosial yang dibankrapkan, kita boleh challenge lah dekat court perintah kebankrapan tu. So yang kedua, mengenai mekanisme penyelamat. Ini adalah rescue mechanism. Ini kita panggil sebagai voluntary arrangement, perkiraan sukarela. So yang ini, mekanisme penyelamat ni adalah sebelum proceeding kebankrapan ataupun sebelum perintah kebankrapan dijatuhkan ataupun dimasukkan terhadap seseorang tu lah. So mekanisme penyelamat ni datang sebelum bankrupt, sebelum seseorang tu dibankrupkan. So dalam mekanisme penyelamat ni, sebelum perintah kebankrapan dikeluarkan oleh mahkamah, macam dia bagi peluang kepada penghutang ni untuk berunding dengan pemiutang tu sebelum sebelum dibankrupkan lah. So dia peluang terakhir untuk pemiutang pergi dekat pemiutang untuk berbincang semula. So dekat sini penghutang bolehlah melantik penama, nomini kita panggil, untuk skim ni, voluntary arrangement ni. So yang ni ciri-ciri voluntary arrangement ni pula. Sorry. Boleh tengok dekat sini boleh memohon perintah tu dijatuhkan terhadap seseorang tu lah. Maksudnya kalau dah bankrupt, kita dah tak boleh pakai dah mekanisme ni. Mekanisme ni memang khas untuk sebelum kebankrupan, sebelum perintah kebankrupan tu dijatuhkan. So yang ni ada beberapa ciri-ciri juga. Ciri-ciri ni pula tidak terpakai kepada bankrupt macam saya sebut tadi, dan juga perkongsian terhad. And then penghutang tadi mesti melantik seorang penama yang berdaftar. Seorang penama yang berdaftar ni kalau kita boleh tengok dalam jadi saya akan explainkan lah siapa yang boleh jadi penama ni. Dia ada beberapa kategori individu ataupun orang yang boleh menjadi penama untuk mekanisme penyelamat ni, voluntary arrangement ni. So untuk perkiraan sukarela ni, perlindungan ni melalui perintah interim selama 90 hari. Maksudnya perlindungan ni adalah satu perintah mahkamah. Penghutang perlu memfailkan permohonan di mahkamah tinggi untuk memohon satu perintah interim selama 90 hari. So dalam masa 90 hari ni tak ada
tak ada apa-apa kes kebankrapan lah yang boleh dimasukkan. Maksudnya kes kemarin kalau dah dimasukkan kena put on hold. Macam tu. Untuk bagi laluan kepada persediaan sukarela. So seterusnya lah, macam yang dinyatakan kat sini, dia beri perlindungan kepada penghutang dalam bentuk perintah interim selama 90 hari, mengelakkan penghutang dari dibankrapkan dan tidak kehilangan harta serta keupayaan daripada serta keupayaan akibat daripada kebankrapan. Macam yang kita macam yang saya sebut tadi, perintah interim ni daripada mahkamah, so dia adalah mengikat di sisi undang-undang. So kalau ada orang yang ingkar, so dia dah ingkar perintah mahkamah lah. Macam tu. So yang ni pula ciri-ciri yang lain ataupun kebaikan dia jugalah dekat sini. Penghutang akan mendapat pembayaran semula hutang yang berterusan. So bila orang tak bankrupt, so maksudnya orang yang penghutang tu boleh bayar baliklah kepada penghutang tu. Dan juga skim perkiraan sukarela ni juga melindungi harta penghutang. Sebab apabila dah bankrupt, macam yang saya sebut daripada awal tadi, harta-harta bankrupt ni akan terletak kepada KPI dan KPI akan decide lah sama ada nak jual ataupun nak buat apa dengan harta tu supaya dapat memuaskan hutang-hutang penghutang ni tadi. So kalau masuk perkiraan sukarela ni, dia akan melindungi harta penghutang lah daripada dijual ataupun dan sebagainya lah. Puan Amalina, ya, saya. Kalau nak take off, bagi tahu eh. Okey. Tapi saya okey lagi. Persetujuan semua okey ke? Kalau saya okey lagi lah. Saya boleh teruskan. Tapi tak boleh. Okey. Saya teruskan eh, Puan. Okey. So untuk perkiraan sukarela ni tadi juga, kesan dia sebab tadi kita ada sebut pasal perintah interim di mana memberi perlindungan kepada penghutang selama 90 hari di mana penghutang tak boleh teruskan apa-apa prosiding kebankrapan ataupun apa-apa tindakan lainlah terhadap ni. So kesan dia, yang pertama, tiada petisyen kebankrapan boleh dibuat atau diteruskan terhadap penghutang. So memberi perlindungan kepada penghutang ni tadi. So bagi peluang untuk dekat dia untuk settlekan dulu dengan penghutang ni. Dan juga tiada proceeding atau tindakan pelaksanaan dan lain-lain proses undang-undang boleh diambil terhadap penghutang tanpa kebenaran mahkamah terlebih dahulu. Maksudnya dalam tempoh 90 hari, perintah interim tu berkuat kuasa, tak ada proceeding pelaksanaan. Proceeding pelaksanaan ni maksudnya, contohnya, salah satu contohnya kebankrapan lah. Kebankrapan adalah salah satu tindakan pelaksanaan. Maksudnya orang penghutang tu dia nak execute, dia nak execute, perkataan dia execution, dia nak execute perintah mahkamah yang diperolehi terhadap penghutang. So maksudnya dia nak dapat balik duit dia lah. Mungkin boleh melalui mode writ penjual, writ penyitaan dan penjualan ataupun saman penghutang perhakiman dan lain-lain proceeding pelaksanaan yang boleh diambil lah. Tapi semua proceeding tu tak boleh diteruskan ataupun tak boleh di-initiate tanpa kebenaran mahkamah terlebih dahulu. Maksudnya kalau nak initiate juga kena dapatkan kebenaran mahkamah lah. Kena dapatkan perintah mahkamah yang membenarkan. Kalau tak, tak boleh. So itu adalah kita panggil kesan perintah interim tu. So macam tadi kita yang kita faham dalam perkiraan sukarela ni, kita perlu, penghutang tadi perlu melantik seorang penama untuk menguruskan hal ehwal dia dengan penghutang. So siapa yang boleh jadi penama ni? So di bawah Seksyen 2F dan 2G Akta Insolvensi 1967 ada beberapa golongan yang boleh menjadi penama ataupun nomini kepada penghutang. So yang pertama adalah pegawai agensi kaunseling dan pengurusan kredit, iaitu EKPK. Tapi EKPK ni tak perlu berdaftar lah dengan KPI sebab dia memang pegawai bawah EKPK. Sebab dia dah berdaftar dengan Bank Negara kan. Selain tu, selain pegawai EKPK, accountant yang bertauliah juga yang berdaftar di bawah Akta Accountant 1967 pun boleh menjadi penama. Dan peguam bela, peguam cara dan mana-mana individu atau orang yang ditentukan oleh menteri atas syur KPI melalui warta. So tiga golongan
yang selain daripada pegawai KPK ni perlu berdaftar dengan KPI. So cara-cara mendaftar tu adalah dalam section-section yang saya sebutkan tadi, 2F dan 2G. So penama ni lah yang akan menolong penghutang dengan untuk macam negotiate lah dengan penghutang. Okay. So dah habis yang telah sebesar sedikit perubahan dasar yang yang dimasukkan dalam akta insurans yang baru. So yang seterusnya adalah saya explain sikitlah empat kaedah untuk pelepasan daripada kebengkapan. So, kalau orang dah bengkrap ni, so dia boleh je lepas hari daripada kebengkrapan. Tapi ada beberapa cara lah. Dan apa ada beberapa syarat, ada juga syarat-syarat yang perlu dipenuhi oleh bankrupt ni tadi. Bukanlah selama-lama ni dia akan jadi bankrupt, tak. Masih ada cara macam mana dia nak keluar daripada kebankrupan ni. So ada empat kaedah berdasarkan akta. So yang pertama adalah pembatalan mahkamah, iaitu melalui section 105 Akta Insolvensi, di mana pemiutang bankrupt boleh memfailkan ke mahkamah satu permohonan untuk pembatalan perintah kebankrupan. Ada dua je reason dia yang mahkamah boleh membatalkan perintah kebankrupan tu. Yang pertama, hutang bankrupt telah dibayar sepenuhnya. So bankrupt perlu buktikanlah dia dah bayar hutang-hutangnya dengan sepenuhnya. So yang ni melibatkan macam kalau di MDI sendiri kita akan tengok lah. Kita akan tengok dia punya estate kebankrupan. Dia punya duit masuk tu cukup tak untuk satisfy hutang-hutang yang telah difailkan oleh pemiutang melalui borang bukti hutang tadi yang saya ada sebut tadi kan. So kalau cukup untuk satisfy all the debts, so dia bolehlah masukkan permohonan untuk membatalkan perintah kebankrupan tadi. So reason yang kedua ataupun reason yang kedua untuk pembatalan mahkamah ni, penghutang ni berpendirian bahawa dia tidak seharusnya diisytiharkan bankrupt. Tak sepatutnya lah dia dijadikan bankrupt. Mungkin ada kesilapan di pihak pemiutang semasa memfailkan contohnya. So yang ni bankrupt tadi boleh ataupun penghutang tadi bolehlah failkan permohonan ke mahkamah tinggi untuk membatalkan perintah kebankrupan yang telah dimasukkan terhadapnya. Nah, itu cara pertamalah pembatalan melalui mahkamah. Yang kedua, pelepasan. Pembatalan ni pembatalan melalui mahkamah. Yang kedua adalah pelepasan melalui mahkamah juga. Ini pun perlukan permohonan kepada mahkamah di bawah Seksyen 33 Akta Insolvensi. Yang ni kalau bankrupt masukkan permohonan bawah Seksyen 33 ni, yang ni tertakluk kepada sama ada pemiutang tu ada bantahan tak pemiutang-pemiutang yang telah fahamkan bagi hutang dalam kes kebankrupan, kes bankrupt ni tadi ada tak bantahan terhadap permohonan ni. Kalau tak ada bantahan, then boleh proceed lah. Dan juga KPI, laporan KPI. So KPI pun akan bagi satu laporan sama ada bersetuju ataupun tidak bersetuju untuk si bankrupt dilepaskan melalui Seksyen 33. Macam tu. So yang ketiga adalah sijil pelepasan ketua pengarah insolvensi, iaitu Seksyen 33A. Okay, dekat sini ini adalah bidang kuasa ataupun bidang kuasa lah yang vested kepada KPI untuk melepaskan mana-mana bankrupt yang dirasakan wajar dilepaskan. So ada beberapa ciri-ciri yang perlu dipenuhi sebelum KPI boleh mengeluarkan sijil pelepasan. Sijil pelepasan under Seksyen 33A ni lah. So yang ni untuk sijil pelepasan ni, dia sama ada boleh jadi bankrupt tu mohon kepada MDI ataupun KPI on her motion ataupun his motion nak buat sendiri, nak bagi sendiri sijil tu. So either or lah, sama ada permohonan ataupun KPI sendiri yang nak pertimbangkan untuk beri sijil pelepasan. So yang ni hanyalah terpakai untuk kes-kes yang sudah ditadbir oleh MDI
selama 5 tahun dan ke atas. So sebelum 5 tahun tu CJKPN ni tidak boleh dikeluarkan lah. Jadi ini ciri syarat-syarat mandatory. Perlulah kes bankrupt tu perlu sudah ditadbir oleh MDI lebih 5 tahun. So ini macam saya sebut tadi lah, KPI mempunyai budi bicara untuk melepaskan seseorang bankrupt. Okay, yang ni tadi, so 33A ni, okay, yang ni adalah mekanisme tanpa bantahan bagi pelepasan melalui CJKPI. Okay, kalau melalui CJKPI ni, tadi kita cakap atas permohonan bankrupt ataupun pertimbangan ketua pengarah insolvensi sendiri, KPI sendiri. Tapi ada dalam dalam beberapa situasi di mana apabila sijil KPI ni dikeluarkan, pemutang tidak boleh mengemukakan bantahan. Maksudnya secara generalnya kalau pelepasan dari CJKPI ni pemutang bolehlah nak membantah. Mungkin ada reason-reason pemutang tersendirilah. Mungkin hutang tu belum lagi diselesaikan, hutang terlampau tinggi ke atau apa-apa reason yang pemutang nak bantahlah. So pemutang boleh bantah, tapi ada dalam beberapa situasi, ada 4 situasi di mana pemutang tak boleh bantah. Maksudnya memang solely on discretion of KPI nak keluarkan sijil pelepasan tu. So memang penambahbaikan dalam section 33B2A Akta Insolvensi ni, pindaan akta yang berkuat kuasa pada 6 Oktober 2017 telah menghalang pemutang daripada mengemukakan bantahan terhadap niat KPI untuk melepaskan bankrupt bagi kategori berikut. Okey, kategori yang pertama adalah bankrupt penjamin sosial. Macam saya cakap tadi dalam akta insolvensi yang sekarang ni, penjamin sosial adalah macam adalah larangan maksudnya pemutang dilarang untuk meneruskan proses kebankrupan ataupun memulakan proses kebankrupan terhadap penjamin sosial. So kalau KPI mempunyai niat untuk mengeluarkan sijil pelepasan kepada penjamin sosial, pemutang tak boleh membantah. So maksudnya CJKPI tu maksudnya tak boleh bantah lah. Maksudnya keputusan KPI tu muktamad macam tu. Yang kedua pula, bankrupt yang telah meninggal dunia. So tak boleh bantah lah yang ni. Orang tu pun dah meninggal dunia kan, bankrupt tu dah meninggal. So tak boleh bantah. Yang ketiga, bankrupt yang menderita penyakit serius. Penyakit serius ni dia wide. Dia punya tu besar lah. Dia punya definisi tu penyakit serius. Macam-macam boleh jadi penyakit serius kan. So yang ni kita perlu pemerhatian lah. Kalau kita dapat, kita perlu dapatkan pengesahan daripada pengamal perubatan yang mengesahkan memang bankrupt tu menghidap penyakit serius. So barulah KPI akan boleh mengeluarkan sijil KPI tadi, sijil pelepasan KPI. So yang keempat, bankrupt yang merupakan orang kelainan upaya. So orang kelainan upaya pun boleh kalau KPI nak lepaskan dia. Tapi bawah section 33B2A ni dia still tertakluk kepada section 33A tadi. Dia punya kes tu perlu ditadbir 5 tahun. So maksudnya selepas 5 tahun tu barulah kita boleh lepaskan empat golongan ni. So yang seterusnya, pelepasan yang keempat, sebab tadi saya explain ada 3. So yang ni yang pelepasan yang keempat, pelepasan automatik. Yang ni pun perlu merupakan satu perubahan lah dalam Akta Insolvensi 1997 bawah section 33C. Kita nampak macam pelepasan automatik, tapi dia sebenarnya ada syarat-syarat dia. Bukanlah selepas satu tempoh tu terus automatik dilepaskan. Tak, bukan macam tu. Dia still tertakluk kepada syarat-syarat di bawah section 33C. Okey, yang pertama, apa ni syarat-syarat ni? Okey, yang pertama, melayakkan bankrupt dilepaskan selepas tempoh 3 tahun dari tarikh pemfailan penyata hal ehwal. Bukan daripada tarikh perintah pun kebankrupan kan, sebab ada juga dalam kes-kes yang kita tak boleh. Perintah kebankrupan tu mungkin dapat 3-4 tahun lepas. So lepas tu barulah orang ni nak datang. Nak falkan penyata hal ehwal, nak temu kenal, nak buat sesi temu kenal dengan pegawai insolvensinya. So kita akan tak kira daripada tarikh itulah 3 tahun.
Lepas tu bankrupt ni pula yang syarat yang kedua perlulah memenuhi target contribution yang ditentukan oleh KPI. Sebab apabila kita apabila MDI takbir sesuatu kes kebankrupan, kita akan maksudnya bankrupt perlu menyumbang kepada estate dia lah, sebab dia kan akan ada hutang daripada penghutang yang akan tuntut melalui MDI. So kita akan set target contribution. Maksudnya kalau contohnya hutang dia contohnya RM100,000. So target contribution contohnya 50%. Kalau 50% tu settle selepas 3 tahun tu, so dia bolehlah apply untuk section 33 sini yang macam tu. So yang ketiga adalah pemfailan penyata pendapatan dan perbelanjaan setiap 6 bulan. So setiap 6 bulan dia kena faalkanlah penyata pendapatan dan perbelanjaan. Yang ni antara syarat juga yang perlu diikuti oleh bankrupt kalau mahukan pelepasan automatik selepas 3 tahun. Yang keempat juga tertakluk kepada bantahan pemutang. Kalau pemutang banyak, hutang banyak, so kita akan dapatkan dululah feedback daripada pemutang. Boleh tak bankrupt ni nak dilepaskan secara automatik? Tapi kita akan tengok jugalah dia punya cara dia bagi kerjasama dengan MDI dan sebagainya. Macam tu. Yang kelima, ini bantahan tertakluk kepada kesalahan di bawah seksyen 421 hingga 424 kanun kesesaan atau sekiranya pemutang diprejudiskan dengan pelepasan dan lain-lain. Nah, yang ini adalah bawah seksyen 33C itu tadi. Yang keenam, bankrupt hendaklah bekerjasama dalam pentadbiran kebankrupan. Yang ini paling penting lah, kalau nak pelepasan automatik memang bankrupt ni perlu memberi kerjasama kepada MDI di mana dia perlu macam memenuhi macam tadi yang saya sebutkan, memenuhi target contribution, lepas tu memfailkan penyata pendapatan dan perbelanjaan sebanyak 6 bulan, setiap 6 bulan dan sebagainya lah. So perlu beri kerjasama lah kepada pihak MDI dalam kami mentadbir kes-kes kebankrupan ni. Yang tu macam mana cara orang yang bankrupt ni nak melepaskan diri dia. Tadi ada 4 cara lah. So sekarang ni bila seseorang tu bankrupt, so apa akan jadi? Terutamanya untuk kitalah penjawat awam kalau kita bankrupt. So saya akan sharekan sikit kat sini. Kesan perintah kebankrupan ke atas penjawat awam. Saya akan bahagikan kepada pra-perkhidmatan, maksudnya sebelum dilantik, semasa perkhidmatan dan juga selepas perkhidmatan. Okay. Setakat ni okey ke semua? Maaf lah, saya nak shot sendiri pula. Okay Puan, okay. Okay, terima kasih. Tajuk ni yang ditunggu-tunggu ni. Okay, so saya akan masuklah sekarang tajuk core kita pada pagi ni. Okay, so macam saya sebut tadi, saya akan bagikan pra-perkhidmatan, semasa perkhidmatan dan pasca ataupun selepas perkhidmatan. Okey, untuk pra perkhidmatan macam yang kita sedia maklum sebelum kita dilantik dalam untuk join service ni okeylah saya baca sikit kat sini peraturan 19 peraturan-peraturan pegawai awam pelantikan kenaikan pangkat dan penamaan perkhidmatan 2005 PUA 176/2005. Kat sini telah menggariskan dasar kerajaan terhadap pelantikan calon ke dalam perkhidmatan awam di mana calon hendaklah membuat suatu akuan berkanun. Akuan berkanun ni akuan sumpah lah. Bahawa calon bukan seorang bankrupt di bawah Akta Akuan Berkanun 1960. So sebelum seseorang tu diterima masuk dalam ataupun diterima masuk sebagai penjawat awam, calon lantikan tersebut perlulah membuat satu akuan berkanun. Kat sini dia perlu buat satu akuan bahawa calon ni bukanlah seorang bankrupt. Kita kena sign, lepas tu pergi dekat pesuruhjaya sumpah, kiranya kena ikrarkan di hadapan pesuruhjaya sumpah akuan tu. Yang tu jelas lah, maksudnya calon tu, kiranya kalau calon yang bankrupt, dia tidak boleh dilantik lah dalam perkhidmatan awam. Sebab jelas dalam peraturan 19 ni, kita sendiri perlu bagi tahu yang kita tak bankrupt. So kalau kita bankrupt, kita tak boleh dilantik lah dalam perkhidmatan awam. Yang tu sebelum.
semasa pula, semasa perkhidmatan. Contohnya dah berkhidmat mungkin beberapa tahun atau berapa ni, beberapa ketika tiba-tiba perintah kebankrapan dimasukkan terhadap seseorang penjawat awam ni. So apa akan jadi? So semasa dalam perkhidmatan ni, menurut aturan 13 dan 14, aturan 13, peraturan-peraturan pegawai awam, kelakuan dan tata tertib 1993. Mereka telah menggariskan dasar kerajaan terhadap keberhutangan keuangan serius yang meliputi juga kebankrapan. Kat sini dalam peraturan 13 ni telah dinyatakan bahawa seseorang penjawat awam tidak boleh dengan apa-apa jua cara pun menyebabkan dirinya berada dalam keberhutangan keuangan yang serius. So apa maksud keterhutangan yang serius ni? So yang ni artinya adalah keadaan keterhutangan seseorang penjawat awam yang mengambil kira amount hutang yang ditanggung olehnya dan menyebabkan kesusahan keuangan yang serius terhadap dirinya. So yang ni maksudnya terlampau banyak lah, mungkin pinjaman-pinjaman yang diambil ke sampai dia ada masalah keuangan yang serius. So yang ni adalah garis panduan lah. Maksudnya kita tak boleh sebenarnya membiarkan diri kita sebagai penjawat awam terlibat ataupun terlibat lah kan, ataupun terperangkap dengan masalah keterhutangan keuangan yang serius. So ini bawah peraturan 13. So bawah peraturan 14 pula, macam mana kalau ada petisyen pemiutang yang telah dimasukkan terhadap penjawat awam? So apa pula akan jadi? So peraturan 14 bawah PUA 395 1993 ni pula menyatakan bahawa sekiranya penjawat awam telah memfailkan petisyen kebankrapan ataupun telah mendapat petisyen kebankrapan daripada pemiutang, so KPI, Ketua Pengarah Insolvensi hendaklah mengemukakan laporan kepada ketua jabatannya lah. Ketua jabatannya. Dan ketua jabatan tu akan pula laporkan kepada pihak berkuasa ataupun lembaga tata tertib. So ini untuk tindakan lah. Ini semua atas budi bicara lembaga tata tertib lah selepas ni tu. Maksudnya kalau satu perintah kebankrapan ataupun petition tu sendiri telah dimulakan, maksudnya ada proceeding kebankrapan, belum lagi perintah kebankrapan dimasukkan, proceeding kebankrapan telah dimulakan terhadap seseorang penjawat awam, so KPI perlu bagi laporan kepada ketua jabatan penghutang tu tadi, dan ketua jabatan tu akan bawa kepada pihak berkuasa tata tertib. So lembaga tata tertib tadi akan budi bicara lah, sama ada untuk memutuskan sama ada hendak mengambil tindakan tata tertib ataupun tidak. So ataupun apa-apa tindakan yang nak ambil, so itu terpulang kepada budi bicara lembaga tata tertib. So kita boleh lihatlah untuk semasa dalam perkhidmatan ni sebenarnya memang perlu elakkan keberhutangan kewangan yang serius ni jugalah. Sebab itu di bawah peraturan 13 tadi. Sebab apa? Sebab reason peraturan 13 dan 14 ni adalah mana-mana penjawat awam yang menanggung hutang yang serius ataupun bankrupt ni, kenapa dia boleh dikenakan tindakan? Sebab hal ni akan mencemarkan nama perkhidmatan awam tu sendirilah. Sebab dia boleh bagi impression kepada orang awam. Macam tu, memburukkan nama perkhidmatan awam. So, peraturan 13 dan 14 ni lah untuk semasa dalam perkhidmatan. Okay, so semasa dalam perkhidmatan juga untuk potongan gaji ni bawah Seksyen 571 Akta Insolvensi 1967, kita telah memperuntukkan bahawa bahagian gaji bankrap adalah untuk dibahagikan kepada pemiutang-pemiutang. So dalam Seksyen 571 ni, jika si bankrap ialah seorang pegawai angkatan tentera
atau seorang pegawai awam atau selainnya diambil bekerja dalam perkhidmatan sivil mana-mana kerajaan dalam Malaysia, Ketua Pengarah Insolvensi hendaklah menerima untuk dibahagikan antara pemutang-pemutang seberapa banyak gaji bankrap sebagaimana mahkamah mengarahkan atas permohonan Ketua Pengarah Insolvensi. Okay, yang ni ni adalah potongan gaji untuk satisfy juga hutang-hutang bankrap ni dengan pemutang-pemutang. So boleh dipotonglah gaji dia. Macam tu. Sebab seperti yang kita sedia maklum, apabila seseorang tu bankrupt, harta dia kan semua diletak hak kepada, adalah terletak hak kepada KPI. Maksudnya untuk KPI ni takbir lah mana-mana harta, harta-harta bankrupt ni. So ni juga termasuklah harta-harta harta-harta alih yang macam akaun gaji ni semua kan. Wang dalam akaun, ASB, tabung haji. So yang ni semua akan terletak hak kepada tiba Sonya pun. Tapi yang ni perlukan perintah mahkamah lah untuk KPI jalankan. So basically bila seseorang tu bankrupt, dia memang bila kes kebankrupan tu ditak minta maaf saya yang terkeluar. Okey, okey Puan. Tak masalah. Sorry, line kot. Saya. Tak boleh share semula. Okey, sekejap Puan dah masuk Sekejap saya co-host. Okey. Okey, okey dah. Terima kasih sekejap Okay, nampak saya punya slide ni? Nampak. Okay. So, macam saya share tadi lah, potongan gaji ni KPI perlukan perintah daripada mahkamah untuk... Nampak. Okay. So KPI perlukan perintah daripada mahkamah untuk buat potongan gaji ni. Tapi macam yang saya ada sebut awal tadi, orang yang bankrupt ni hanya boleh pegang harta dia yang boleh ada dengan dia adalah sebanyak RM5,000 je. So maksudnya bukanlah gaji dia saja, termasuklah dia punya pakaian dan kita panggil barang rumah lah. So kalau ada selepas kita ambil kira dia punya expenses, so yang lebih tu dia bolehlah dia bolehlah bayar kepada estate kebankrupan dia untuk kita satisfy ataupun kita penuhi hutang-hutang pemutang yang telah difailkan tadi oleh pemutang-pemutang bankrupt ni. So basically kalau penjawat awam tu dah bankrupt semasa dalam perkhidmatan, maksudnya dia dibankruptkan semasa dalam perkhidmatan, so section ni terpakai lah, boleh dipakai. Okay, so selepas tamat perkhidmatan pula, ini maksudnya untuk pencen ni, yang ni penting juga ni. Macam kalau selepas pencen kan setiap bulan akan dapat pencen kan. So yang ni bawah Seksyen 19 atau Pencen 1980 iaitu Akta 227. Apa-apa pencen, ganjaran atau faedah lain yang diberikan di bawah akta ini tidak boleh diserahak atau dipindah milik atau ditahan, diasingkan atau dilevi mengenai sesuatu tuntutan kecuali
bagi maksud menunaikan perintah mahkamah yang dikeluarkan berhubung dengan perkara kebankrapan di bawah mana-mana undang-undang bertulis yang berhubung dengannya. So macam yang kita sedia maklum, pension ni kita tak boleh pindah nama ataupun orang lain tak boleh ambil lah pension tu, mesti dibagi kepada penama pension tu saja. Kecuali dalam kes kebankrapan. Maksudnya KPI ada hak lah terhadap pension. Dan section 20 Akta Pension juga, seseorang pegawai tidak boleh diberikan pension, ganjaran atau faedah lain jika pada tarikh dia bersara daripada perkhidmatan awam, dia dihukum menjadi bankrupt atau diisytiharkan sebagai tidak berkemampuan oleh suatu mahkamah sama ada di Malaysia atau di tempat lain lah, di negara lain pun. Dan dia juga belum mendapat pelepasan daripada hukuman atau pengisytiharan tu. Bagi tujuan pemotongan pensyen pula, ketua pengarah insolvensi hendaklah mendapatkan perintah pengasingan gaji daripada mahkamah. Sekali lagi, KPI perlu mendapatkan court order untuk tujuan perintah pengasingan gajinya, termasuk pensyen. Macam tu. So untuk tujuan perintah pengasingan gaji ni, KPI perlu memberikan notis kepada pesara bankrupt ni tadi untuk KPI potonglah dia punya pension tu kalau dia bersetuju, dan court akan bagi perintah pengasingan gaji. Tapi macam mana kalau, of course lah, duit pension ni kita guna pun untuk kehidupan sehari-hari kan, kalau pension yang bankrupt ni tidak bersetuju untuk perintah pengasingan gaji, so KPI perlu fahamkan satu permohonan lagi lah kepada mahkamah. So mahkamah akan tentukan sama ada perintah pengasingan gaji ni wajar diberikan ataupun tak. Macam tu. So kalau mahkamah rasa wajar diberikan, mungkin ada portion-portion sahaja yang mahkamah benarkan untuk potong. Itu tertakluk kepada budi bicara mahkamah lah. Dan kalau ada hanya sebahagian yang KPI boleh potong, so yang balance tu akan diberikan, maksudnya bankrupt berhaklah terhadap baki wang pencen tu. Pencen ni termasuklah ganjaran ke apa-apa faedah lah yang diterima selepas bersara. Tak tertakluk ataupun tak terhad kepada bayaran pencen yang bulanan tu sahaja. Untuk yang wang ganjaran ni pun sama jugalah, KPI berhak untuk mendapatkan sebahagian atau semua ganjaran yang diterima kita ada sebab lepas pension, kita akan dapat like gratuity semua kan, gratuity seperti macam tu lah, ganjaran tu lah. So yang ni kita pun kita refer juga kepada section 57 tadi juga, sama je section ni dengan potongan gaji. Yang inilah wang ganjaran tadi yang saya dah explain tadi. Still kalau ada baki pesara tadi, pesara yang bankrupt tadi berhak kepada baki ganjaran setelah menolak amount yang ditetapkan oleh mahkamah untuk dibayar kepada KPI bagi faedah pemiutang. So, sebab dia ada hutang, sila ada hutang, so KPI perlukan duit itulah untuk takbir dia punya hutang tu dan untuk isytiharkan dividen tadi saya ada sebut kan awal tadi. Yang itulah antara kesan-kesan kesan-kesan kebankrapan terhadap pintu awam. So ini saya pun nak explain sikit lah pasal tadi saya ada sebut pasal orang meninggal dunia. So macam mana harta bankrupt yang telah meninggal dunia ni ditakbir oleh MDI. So yang ni di bawah section 33A Akta 360 atau Insolvensi 1967. Apabila seseorang bankrupt tu telah meninggal dunia dan genap 5 tahun tu pentadbiran, yang ni dia berbalik kepada sijil pelepasan KPI tadi kan. So apabila bankrupt tu dah meninggal dunia dan genap 5 tahun pentadbiran kes kebankrupan dia di MDI, KPI akan mengeluarkan notis niat untuk pelepasan di bawah section 33B1 Akta Insolvensi. So yang ni macam saya sebut tadi, notis niat ni tidak boleh dibantah oleh pemiutang berdasarkan section 33B2A-C Akta Insolvensi.
So, sekiranya bankrupt telah meninggal dunia dan mempunyai harta untuk dihasilkan, KPI akan menghasilkan, maksudnya mencairkanlah harta tersebut dan proceed ataupun wang hasil harta tu apabila dah dihasilkan tu, kita akan agih-agihkan kepada penghutang lah. Dia ada dia punya kita panggil hierarchy macam keutamaan penghutang tu. So kita akan settlekan dulu hutang-hutang yang mana, tapi untuk hutang-hutang dengan, maksudnya hutang-hutang macam statutory, macam dengan LGDN ke semua tu, yang tu kita akan utamakan lah hutang-hutang dengan kerajaan. Dan selepas tu kalau ada balance, dia akan diagih-agihkan kepada penghutang secara pari pasu, means secara sama rata. So section 35 kurungan 1 A dan B Akta 360 atau Akta Insolvency, pelepasan bankrupt hanya melepaskan semua hutang yang boleh dibuktikan dalam kebankrupan namun tidak mempunyai kesan ke atas fungsi-fungsi ketua pengarah insolvency lah, setakat mana yang kita boleh laksanakan. Means bila dia dah dilepaskan tu, hutang-hutang dia hutang-hutang yang tak boleh, mungkin macam ada pemerintah yang akan failkan borang bukti hutang, so tapi kita tolak. So untuk hutang-hutang tu dia lepas lah. Tapi still ketua pengarah insolvency still ada ada tugas ataupun tanggungjawab untuk mentadbir hutang-hutang yang telah diaku, yang telah diperakukan. Pelepasan bankrupt ni juga tidak memiliki kesan ke atas penguatkuasaan bagi maksud melaksanakan fungsi-fungsi tersebut dalam peruntukan-peruntukan akta ni. Jelaslah. So apabila harta bankrupt telah dihasilkan dan diagihkan kepada penghutang, KPI maksudnya dah settle lah semua ni, kiranya dah habis dah dah bahagi harta tu pun dah dibahagi kepada penghutang dan hutang-hutang penghutang pun dah settle, KPI akan memfailkan permohonan ke mahkamah di bawah Seksyen 82 Akta Insolvensi, iaitu pelepasan KPI selaku pentadbir kes kebankrupan. So maksudnya selepas permohonan ni, KPI bukan lagi mentadbir lah harta-harta ataupun kes-kes kebankrupan untuk orang yang dah meninggal dunia ni tadi. So KPI perlu masukkan permohonan ke mahkamah untuk melepaskan KPI selaku pentadbir kes kebankrupan. Sebab tadi kan kita dah lepaskan orang yang meninggal dunia ni daripada kebankrupan. So KPI pun perlulah dilepaskan daripada tanggungjawab sebagai pentadbir untuk kes kebankrupan ni tadi. So section 39.3, seseorang bankrupt yang telah meninggal dunia hendaklah dikeluarkan daripada senarai 5 tahun selepas berakhir kes pentadbiran harta pusaka dalam kebankrupannya. Ini jelaslah tadi, perlu selepas 5 tahun tadi barulah boleh dikeluarkan daripada pentadbiran kes kebankrupan. Maksudnya boleh dikeluarkan sijil pelepasan KPI yang tadi saya dah explain tadi tu. So selepas 5 tahun ada orang tu meninggal dan baru boleh dikeluarkan, baru KPI boleh mengeluarkan notis ni untuk melepaskan bankrupt ni tadi. Dan yang ni tak boleh dibantah lah oleh pemhutang. So pemhutang tak boleh datang dan bantah keputusan ataupun niat KPI tadi untuk melepaskan orang yang dah meninggal dunia. Dan ini jelas dalam akta insolvensi sendiri. So saya dah explain mengenai kebankrupan, punca dia, punca kesan, lepas tu sedikit sebanyak proses pentadbiran yang dijalankan ataupun yang dipertanggungjawabkan terhadap MBI dan KPI dan bagaimana kes-kes ditadbir. So sekarang ni kalau kita tengok numbers tadi memang makin menurun, tapi still ada. Tuan-tuan dan puan-puan perlulah beringat. Ini peringatan untuk saya jugalah. Kebankrupan ni bukan senang sebab banyak implikasi dan banyak juga sekatan-sekatan yang bankrupt ni perlu hadapi. So sekiranya kita, terutama lagi kita penjawat awam kan, kita boleh dipanggil oleh lembaga tata tertib. So untuk mengelakkan benda-benda ni berlaku, kita perlulah memberi perhatian terhadap pengurusan keuangan kita sendiri, dan kita perlulah berbelanja untuk kemampuan. So hutang tu kena uruskanlah dengan bijak. Janganlah asyik berhutang je. Kita macam orang selalu cakap lah, ukur baju kat badan sendiri. Kalau
baju tu saiz M, belanja pun saiz M lah macam tu. Berhati-hati juga dalam menjadi penjamin sebab walaupun penjamin sosial telah dikecualikan ataupun larangan pemerintah untuk failkan proceeding kebankrupan terhadap penjamin sosial, tapi penjamin-penjamin lain still boleh dijadikan boleh diteruskan proceeding kebankrupan terhadap mereka. Yang ni kena berhati-hati. Orang minta jadi garantor, jangan main setuju je. Walaupun adik-beradik kita, kita pun tak tahu sebab kewangan adik-beradik kita memang kita kenal, tapi still perlu berhati-hati. Ambil precaution lah sebelum menjadi penjamin, sebelum bersetuju menjadi penjamin. Lepas tu kenalah gunakan kad kredit yang dengan berhemat. Amalkan budaya menabung untuk meminimalkan hutang dan laporkan kepada pihak berkuasa sekiranya kad pengenalan hilang untuk mengelakkan salah guna oleh pihak ketiga. Sebab dengan IC ni macam-macam orang boleh buat. Kita pun tak pasti kan. Kita pun tak tahu kepandaian orang sekarang ni macam-macam. So kalau hilang kat bank ke, kat ATM ke, kat IC ke, cepat-cepatlah lapor kepada pihak berkuasa. Macam bank, laporlah kat bank untuk sekat akaun ke apa kan. Dan seterusnya kalau pemerintah membuat tuntutan ke mahkamah, so hadirlah ke mahkamah untuk menjawab tuntutan pemerintah. Kalau tak hadir tu akan menyebabkan penghakiman ingkar. Penghakiman ingkar ni apabila contohnya penghutang tu dah fahamkan saman ke terhadap kita, so kita pula tak hadir, mahkamah akan straight away bagi penghakiman tanpa mendengar kita, kalau kita ada pembelaan, tanpa mendengar pembelaan kita lah, tanpa mendengar kes di pihak penghutang. Sebab yang ni memang prosedur kalau contohnya penghutang filekan, kita tak datang untuk balas ataupun untuk menjawab tuntutan tu, so memang mahkamah ada bidang kuasa untuk terus memberikan penghakiman ingkar. Ini salah satu sebab penghakiman ingkar ni ada penghakiman ingkar kehadiran, maksudnya kita gagal hadir ataupun kita gagal memberikan pembelaan. So ada dua penghakiman ingkar. So ini case case by case basis lah. Okay, so kalau ni nak semak status kebankrupan, bolehlah semak melalui atas talian melalui portal MDI di e-insolvency. Yang tu kita ada bagi link tu. So setiap carian tu dikenakan bayaran sebanyak RM10. So bolehlah tengok kalau nak tengok kita ni bankrupt ke tak bankrupt. Kadang-kadang kita pun tak sedar kita bankrupt. Tiba-tiba tengok bankrupt. Lepas tu barulah kita boleh ambil tindakan. So boleh masing-masing boleh semak lah status kebankrupan. Akan dikenakan bayaran sebanyak RM10. Itu je lah daripada saya. Ada apa-apa nak tanya ke? Tak faham ke? Okay, Cik Ahmad Syazwan, nota ni nanti mungkin urus setia akan boleh bagi sebab saya dah pas kat urus setia dah. So nanti urus setia boleh minta kat urus setia lah nanti. Puan punya ni dah habis Habis awal dah? Habis lah, ada apa-apa soalan ni kalau nak tanya ke boleh lah, saya boleh. Nanti mana yang nak nota nanti boleh tinggalkan email dekat ruangan chat, nanti saya ambil. Ataupun sekejap saya cuba share dekat ruangan chat slide room dalam bentuk PDF. Mana yang boleh ambil nanti boleh ambil kat situ. Kalau yang tengok by phone tu mungkin boleh bagi email dekat saya, nanti saya email. Kalau ada apa-apa soalan boleh ajukan kepada penceramah kita sebab kita ada lagi sejam setengah. Kalau tak ada nanti mungkin kita boleh habis awal lah kot. Ada apa-apa ke soalan yang tak faham? Kalau tak nak ni boleh type pun boleh kat chat, saya boleh baca. Dekat ruangan chat tu saya ada share borang kehadiran online dengan borang penilaian online. Nanti minta semua peserta isi Wajib tau sebab nanti saya tak tahu kehadiran yang sebetulnya. Saya dah share slide, nanti boleh download dekat situ.
Tak ada soalan lah pasal tu? Senyap je semua. Ada ke tak ada ni? Faham kot. Puan Marina boleh bagikan email supaya mungkin ada peserta yang agak segan ke untuk bertanya kan? Boleh saya akan share email saya dekat ruangan chat ni. So apa-apa soalan ke yang nak tanya mengenai kebankrapan, boleh email dekat saya lah. Saya akan letak dekat chat lah, saya punya email. So saya akan reply lah nanti. Kadang-kadang isu-isu ni memang sensitif, tapi kalau ada yang nak tanya sekarang pun tak ada masalah, saya boleh terus jawab. Alamak, silap pula. Direct pula. Sekejap eh. Saya dah letak dekat ruangan chat tu email saya. So kalau ada apa-apa persoalan mengenai kebankrapan ataupun mengenai jabatan insolvensi ni, boleh tanya dengan dekat email saya lah. Boleh email kepada saya dan insyaAllah saya akan cuba balas. Kalau dah tak ada apa-apa, minta peserta semua on camera, boleh kita nak ambil gambar untuk rekod. Total kita ada 29 orang termasuk penceramah dengan urus setia. Dekat awak punya guru. Saya kena pakai mask. Mask putih nampak je apa-apa. Puan nak ambil, puan yang ambil gambar. Pesen yang pertama ni kita ada Cik Muniandi, Cik Muhammad Muzamil, Afiq, Fatin Afiqah, Majid Arah Ketere, Nurul Ain Syazwan. Yang tu yang dah buka kamera lah. Majid Arah Lipis. Ada tak? Muhammad Naim, Nazimah, Muhammad Adam, Syafwan, Jaafar, MD Lipis. Razwan dah buka, Azrul, Azmi dah buka. Okay, ready eh? Puan Nurul Ain? Puan Nurul Ain? Okay. Ready, ready. Okay. Puan Nurul Ain, boleh senyum. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Okey, sekejap ya. Satu. Alamak, dah hilang. Pish dua. Stay ya, Cik Jazmi. Cik Syami. Okey, satu. Dua, tiga. Dah. Okey dah, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih semua peserta. Sebelum keluar, mohon isi ya. Borang penilaian dengan kehadiran online. Terima kasih ya Puan Nurul Amalina. Kita boleh jumpa lagi lepas ni. Kepada semua peserta, sekiranya ada macam saya kata tadi, ada apa-apa kemusykilan, bolehlah PM tepi kepada Puan Nurul Amalina. PM tepi tu email ya. Jangan kacau handphone dia. Boleh. Okey, semua terima kasih. Assalamualaikum. Okay, saya bagi pihak IKPKT ucapkan terima kasih banyak-banyak, dan andai kata ada silap dan salah dari pihak kami, kekurangan, kami mohon maaf. Dan saya bagi kata akhir kepada Puan Nurul Amalina, nak cakap apa? Okey, terima kasih sampai serta sebab
sudi mendengar sharing saya, dan kalau ada apa-apa kemusykilan boleh email saya lah, dan insyaAllah saya akan cuba reply. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Stay safe. Salam. Okey, sekali lagi terima kasih pada puan penceramah kita. Terima kasih juga pada peserta yang hadir hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye.